Nanti kita jatuh. Mambo number 5. Slingshot range. Lastik. Lapang sasa lastik. Slingshot range. Tenangin balik lah, tapi kalau dia dia berada next time pun dia must behind dia, even better lah. The bullet made of the pellet. The pellet is made of what? Pellet is made of soil. This is soil. We call it orang paya. Angry bird. Okay ya. Slingshot range. Jeki keselamatan. Jeki keselamatan. Just one I take charge ya, boleh ya? Siap. Jaga jarak. Okay. Alright. Siap. Bagi adalah rahana. Okay, tuan-tuan dan puan semua. Okay, aktiviti pagi tu kita akan melastiklah ikut kemahiran masing-masing lah. Kita mau camia, tapi paling selamat is like this. Macam tu, tapi accurate is like this lah. Okay. Kita orang kampung dulu kita pakai macam tu biasanya. Tapi kalau ikut sebenarnya is like this. Because tu nyapun angle tu, nyapun apa namanya, kita untuk nak aim. And then supposedly tu adalah kita tukar. Terus ada aku ada tiga jenis pertemuan. Si yang kedua ya, because itu lain tu. Okay. Dengar. Hanya tu kita punya peluru lah, pellet tu. We call it pellet lah. Hanya adalah bola daripada tanah. So saya kira 29 tu, okay, 100 lebih. Kita cuba satu orang dalam 5 dulu lah, boleh. First round 5. Oh, 5 cuba habis tu. Habis semua. Ada soalan. Okay. Ini berapa lagi elastik? Di situ ada berapa elastik tu? 1, 2, 3, ada 5. So sudah baru lagi lah. So maksudnya kita akan ada 5 point tu. So kita akan ikut tu. Kalau nya 7, you kena elastik nombor 7. Okay, boleh tak? Kalau 8, nombor 8. Okay. Sponsorship Cik Alif. Kalau sempat kena, ada hadiah ke sih? Ada hadiah. Oh. Okay. Sekolah. Kita by group sih. By personal, individual. Mana? Pernah lihat. Okay, sekarang tu, ni ada kelima. So maksudnya ada satu kita ambil berapa? Ya, okey, 8, 7, 6, 5, 4. Okey. Daripada 4, 5, 6, 7, 8 kita mula barisan. Okey, berbagi kepada matematik satu grup. Okey, grup ah. Okey, ikut grup. Masing-masing. Ada berapa grup hari ya? 4 nak? Siap. Bagi-bagi saya tiga suara orang. Tiga suara. Boleh makan enggak? Tu macam apa nama keropok eh. Kacang eh. Kacang. Ah, tadi semua orang main tu. Tuan. Ada. Ha? 3 biji. 3 biji. Kaki celah kaki kanan ke depan. Cepat ah. Okey sikit ah. Okey ingat ah sikit ah. Pelan ah. Lagi. Nah, batu. Berapa? Ai, saya salah pangkat. Yang itu nombor.
dulu. Terus, belum. Kalau siapa kena declare, ada ha? Ada hadiah berinanya. Datang situ terus. Ah, datang situ terus. Dapat hadiah. Siapa yang habis, saya boleh ambil situ lagi. Tambah-tambah. Macam dah lebih. Baik, habiskan dulu, habiskan dulu. Boleh. Boleh. Lagi. Saya tengok dia sound dia. Mambo number 5. Yeah. One more, number 4. 5. Boleh tu boleh minta kah? Aku nak pakai di rumah. Pada sini shot. Beli guli ya, guli. Tahu pun. Okey kah? Yeah. Tu. Empat jauh tu. Mana lagi? Empat jauh. Eh, jauh. Matut. Anda. Yo, sikit lagi. Pakai kelapa. Lagi. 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 Lagi.
Tu kebulan-kebulan siap-siap. Jadi emas malam tu. Ha. Jadi emas. Hei, dengan izin aku kau akan jadi emas malam tu. Nah. Ha. Oh, ya, brother. Mas, mas kena. Alif dapat kena pokok je dah. Pokok lagi baru saya. Sikit je. Ayo apa yang saya akil main. Main gigi pun boleh. Aku pun dua je biji je lah. Tapi tak ada main nak. Kena. Dia punya bukan biji ke tiga biji. Eh, yang main ni kena. Ambil kunci. Jalan.